This looks yummy as hell. Oh, hi guys, look at this. I got king crab. Beli dari Am Seafood Lovers HQ, guys. Oh, this is soy sauce and vinegar, Chinese style. Aina dekat sikit, Aina tunjuk makanan ni sedap ni, Aina. Ini getah ni Anju tak suka over-over. Anju suka steam je, guys. Steam buat puati rasa dia, original rasa dia. Yummy. This is so good, guys. Puas hati. Besar-besar. Kejap, kena tunjuk kat korang. Besar-besar, guys. Oh. Cik. Yo. Cik nak habiskan kat tu? Nak, adik buka satu yang ni. Mana? Ni ada mata tumbuk tu. I tak tahulah ni. Mungkin mak dia sebab dia punya colour lagi pekat. How can it not be tempting? Lepas tu mama steam dengan garlic ginger. Yeah, just garlic ginger. Mama cakap kalau Chinese style punya, dia orang suka simple je, tak tak ada over kan. So you can enjoy the taste even more. Oh my god, juicy. This is like one obese ketam, right? So this is called an elastin king crab. Do you know what's a snow crab? I'm not sure if it's king crab or snow crab. Wow, okay. I think lebih sedap sebab puan mama buat dia sedap pun. I mean, crab alone kan dia tak ada flavour sangat. Ya. Yeah. Tapi dia kalau over sangat tak baik juga. So, kadang macam salted egg pun Anju macam tak minat sangat. Dia macam loyang. Rasa macam loyang. Ada yang defeat sebab apa that you makan ketam mahal-mahal. Macam it kills the taste from there. Yang ni boleh beli dekat mana, cik? Dekat Am Seafood HQ. Dekat Am Seafood. So dia this couple. Dia macam jual this frozen. Dia makanan lah. So you can just order from them. They will send it to you. Next time kita buat babi tu boleh order lah. Tak ada masalah. This is a bad place. Tapi kalau korang nak steam ni, jangan lama sangat tau. Sebab nanti daging dia kecut. Aina, tunjuk Aina.